Menteri Besar Selangor Muhammad Azmin Ali kecewa dengan dua syarikat konsesi tol yang menaikkan kadarnya tanpa persetujuan ahli lembaga pengarah. Dua syarikat terlibat, Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor PKNS dan Kumpulan Perangsang Selangor KPS, mempunyai kepentingan minoriti dalam syarikat konsesi lebuh raya Kesas dan Sprint. Walaupun kerajaan negeri merasa amat kecewa kerana kedua-dua syarikat konsesi ini tidak pernah memanggil satu mesyuarat lembaga pengarah untuk membincangkan dan memutuskan perkara ini. Hanya dengan arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan persekutuan untuk menaikkan kadar tol, maka syarikat konsesi telah membuat pengumuman. Azmin turut meminta kedua-dua syarikat terbabit mengadakan mesyuarat tergempar lembaga pengarah agar suara minoriti dapat menyatakan bantahan mereka. Beliau ditemui media di Ibu Pejabat PKR pada Khamis.